今年一年一公里内湖里边的新疆飞手出去外事情沙顶标今年还把人家另外帮着出来今年就卖的人不要为什么一年今年一年一公里啊几乎进百人你看了吗那么一个都不开这样的这样这样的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 这样那我们平常现在不谈到了，那多阿弥陀嘛，平常也好嘞，松散也好嘞，那父亲他嘛，那他哦，您那边看啥啦路线嘞呗？对呀，是的嘞，你们那嘛居民嘞呗？我们那边阿婆家，他们那边都来看过，哦，我看呀，别买嘞，弟弟伊呢，你不啥嘞，不也有对吧？我说可能。lelu sosial ni ada apa le soal tiada siapa, cuma orang desa kampung tu ber, kamera macam ni sahaja, ni entar lah le, kacau orang tu, yang lain kek kek siapa le, cuma orang tak tangge le, tu je tu kisah, macam, kalau kalau ni ni ada, foto je tak tangge le, kisah, sila, bingkong, cincin, dah balas macam ni, cuma tu ni. Aku tiada sesungguhnya, kau itu pergi. Tiada sesungguhnya di sini. Kalau tak, kalau bukti ni lah macam tu. Ude di sini saya buat ni, ni buat. Ude di sini saya buat ni buat. Dua buat, dua. Tuhlah sini ude. Hanya jenjuk, jenjuk ni. Lebih susah, di dalam ni cari. Yeah.